Hampir 2,000 laman sesawang disekat Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM kerana didapati menipu pelanggan sejak awal 2016 hingga Jun lalu. 1,800 daripada jumlah tersebut mengikut Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 bagi kesalahan seperti penyamaran, penjualan sijil diploma dan sijil ijazah palsu dan maklumat palsu. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Dato' Jalani Johari berkata SKMM sedia membantu secara teknikal bagi mengesan penipuan sebaik sahaja menerima aduan daripada pihak terbabit. Di pihak kita melalui SKMM, kita akan cuba bantu. Itu je. Jadi janganlah kita simpan, dan jadi mungkin kes tu hanya pada kita, tapi dengan aduan ataupun tindakan pengurasan yang dapat dilaksanakan, mungkin ia memberi pengajaran kepada mana-mana pihak yang tidak bertanggungjawab tersebut untuk menghentikan atau sekurang-kurangnya mereka khawatir akan tindakan pengurasan yang akan dikenakan pada mereka. Dato' Jalani yang juga ahli Parlimen Hulu Terengganu bercakap kepada media selepas majlis sambutan Aidilfitri pengajian Tahsin Al-Quran di Kuala Berang, Hulu Terengganu. Beliau mengulas isu 23 pemilik kereta yang menjadi mangsa penipuan syarikat pajakan kenderaan baru-baru ini. Sehingga kini dianggarkan sebanyak 30,000 aduan diterima sejak tahun lepas oleh Persatuan Pengguna Islam Malaysia PPIM berkaitan penipuan di portal jualan dalam talian.